Aida Khalida, suara yang lama dinanti. Selama 6 dekad lebih, nama Aida Khalida menjadi seperti puisi yang senyap, terkenal, disegani, tetapi perlahan-lahan ditelan bayang-bayang zaman. Dalam usia 67 tahun, wanita yang pernah menghidupkan layar perak dengan raut wajah yang tenang, namun dalam, akhirnya memilih untuk berbicara. Bukan kerana dia mengejar populariti, bukan juga kerana dia mahu memutar masa ke belakang, tetapi kerana tubuhnya sudah mula berbicara dengan bahasa yang lebih jujur. Bahasa kesakitan, bahasa ketahanan, bahasa kehidupan yang sebenar. Dan dalam momen inilah, suara Aida yang lama diam muncul semula dalam nada yang tidak gempita, tetapi cukup untuk menggetarkan hati sesiapa yang mendengarnya. Pada suatu petang hujan yang suram di Kuala Lumpur, Aida muncul dalam sebuah dokumentari kecil terbitan bebas, sebuah produksi yang tidak bergantung pada glamour, tetapi kekuatan naratif. Disitulah dia memilih untuk membuka cerita yang selama ini terkunci di dalam dada. Latar belakang kelabu, cahaya sederhana, namun pancaran matanya membawa sesuatu yang jauh lebih menyinar dari apa-apa kesan khas, kebenaran. Saya tidak pernah membenci dunia ini, katanya perlahan. Saya cuma memilih untuk menjauhi hiruk-pikuk yang kadangkala tidak memahami jiwa saya. Dengan suara yang kadangkala terhenti oleh batuk kecil, kesan daripada masalah paru-paru yang semakin menghimpitnya, Aida berbicara tentang tahun-tahun yang dia habiskan dalam kesunyian. Penyakit datang silih berganti. Dari tekanan darah tinggi yang tidak menentu, ke tulang belakang yang mula merosot, hingga kepada kelemahan pada sendi-sendi yang dahulu begitu tangkas ketika dia berdiri di pentas teater. Tetapi bukan itu yang membuatkan dia mahu berbicara. Bukan rasa sakit fizikal yang akhirnya memaksa dia membuka diri. Sebaliknya, ia adalah kesakitan batin, kesunyian panjang yang memamah jiwa dalam diam. Dalam dokumentari tersebut, Aida tidak mencari simpati. Setiap patah katanya teratur dan berakar daripada pengalaman. Dia tidak menyalahkan dunia industri yang perlahan-lahan melupakan wajah-wajah klasik. Tidak juga dia menyalahkan usia, kerana menurutnya masa itu guru yang paling jujur. Saya pernah menolak banyak tawaran, kerana saya tidak mahu menjadi sekadar watak yang orang suka kasihan, ujarnya, sambil menunduk sedikit. Saya mahu dikenang kerana nilai, bukan nostalgia. Apa yang menjadikan momen ini begitu luar biasa adalah bagaimana Aida menjadikan tubuhnya yang semakin lemah sebagai simbol kekuatan. Dia mula menunjukkan jurnal-jurnal pribadi yang ditulisnya sejak usia 25 tahun. Setiap helaian syarat dengan puisi, catatan perasaan, dan pemikiran tentang kehidupan, seni, dan kematian. Tidak ramai tahu bahawa Aida seorang penulis yang mendalam, dan tulisan-tulisannya kini sedang dinilai oleh beberapa penerbit antarabangsa untuk dijadikan antologi. Tubuh saya sudah banyak berubah, tapi hati saya masih setia pada seni, katanya sambil tersenyum sengit, menampakkan kedutan yang indah seperti ukiran pada batu marmar tua. Apa yang lebih menyentuh ialah apabila Aida mula berbicara tentang masa-masa dia hampir menyerah. Ada satu waktu, saya duduk di tepi katil hospital, melihat keluar jendela. Saya fikir, mungkin dunia ini tidak perlukan saya lagi. Dia terdiam sejenak. Kamera hanya fokus pada matanya yang mula berkaca. Tapi kemudian saya sedar, mungkin masih ada satu orang yang mahu mendengar saya, dan jika hanya untuk orang itu pun, saya akan terus berbicara. Dengan bantuan sebuah yayasan kebajikan, Aida kini mula bergerak dari satu sekolah ke satu sekolah, memberikan ceramah tentang erti kesunyian dan bagaimana suara dalam diam kadangkala lebih kuat daripada laungan di pentas besar. Para pelajar terpukau dengan kehadirannya, bukan kerana dia selebriti lama, tetapi kerana aura kemanusiaannya yang begitu tulus. Di hadapan mereka, Aida bukan lagi pelakon legenda.
Dia adalah seorang wanita yang pernah merasa dijulang dan kemudian ditinggalkan, namun memilih untuk kembali bukan dengan dendam, tetapi dengan kasih. Satu peristiwa yang menjadi titik tolak besar dalam kemunculannya kembali ialah apabila sebuah lukisan potret dirinya yang dilukis secara rahasia oleh seorang peminat lama yang kini menjadi pelukis terkenal, dilelong untuk tujuan amal dan meraih lebih Rp80.000. Aida yang menghadiri majelis lelongan itu tidak dapat menahan air mata apabila mendapati masih ada jiwa-jiwa di luar sana yang mengingati keindahan yang pernah dia beri pada dunia. Dari situ, dia mula percaya bahwa suaranya masih ada tempat, meskipun tubuhnya semakin sarat dengan beban usia dan penyakit. Kini, setiap pagi Aida bangun dengan satu rutin kecil. Dia menyapa cermin bukan untuk memeriksa kecantikan, tetapi untuk mengingatkan dirinya bahwa dia masih hidup, masih bernyawa, dan masih punya sesuatu yang bermakna untuk dikongsi. Dalam suaranya ada doa, dalam diamnya ada hikmah, dan dalam setiap langkah perlahan yang diatur oleh tongkat kecilnya, ada semangat wanita yang tidak pernah benar-benar tenggelam, dan inilah permulaannya, bukan penamat. Sebab suara yang pernah sunyi selama 67 tahun, kini sedang mengalun semula, bukan dengan riuh, tetapi dengan wibawa yang hanya masa dan penderitaan boleh bentuk. Setiap pagi, sebelum cahaya matahari menyelinap, masuk melalui langsir putih berenda, di tingkap kamar kecilnya di hulu langat, Aida Khalidah akan duduk di bangku rotan kesayangannya. Bangku itu telah bersamanya lebih dari 40 tahun, sudah usang, berbunyi halus ketika diduduki, tetapi ia adalah saksi sunyi kepada beribu-ribu detik kesendiriannya. Di sebelah bangku itu ada sebuah meja kayu kecil, tempat dia menyusun cawan teh panas, botol ubat, dan sebatang pen berwarna perak yang sudah mulai pudar tulisannya, dengan kata, "Kita hidup kembali." Pen itu adalah hadiah daripada arwah suaminya, semasa ulang tahun perkahwinan ke-12, dan Aida masih menyimpannya seolah-olah masa belum pernah berlalu. Setiap pagi juga, dia akan menyiram 3 pasu orkid di tepi jendela. Bunga-bunga itu tidak pernah mekar sekaligus, tetapi Aida menyukai ketidaksempurnaan itu. "Macam hidup saya," katanya satu ketika, sambil membelai kelopak yang belum terbuka. Tak semua masa kita akan bersinar, ada waktu kita hanya perlu menunggu dan percaya. Rumah Aida sederhana. Dindingnya dihiasi lukisan-lukisan kecil, bukan hasil seni mahal, tapi cat air dari anak-anak sekolah seni yang pernah datang menziarahinya. Dia menggantungkan semuanya. Setiap satu ada cerita. Satu lukisan kecil menunjukkan seorang wanita tua sedang menulis di atas lantai, dengan sepasang mata bercahaya yang mengintai dari luar jendela. "Ini saya, dan itu harapan yang tak pernah mati," katanya kepada seorang wartawan muda yang datang mewawancarainya baru-baru ini. Aida tidak lagi mampu menaiki tangga dengan mudah. Lututnya sering memberontak, dan dia kini bergerak perlahan, setiap langkah diukur dengan penuh hati-hati. Tapi ketika dia berjalan ke arah para pelajar di sebuah dewan sekolah, mengenakan baju kurung kapas berwarna krim dan selendang sutra berwarna tanah liat, semua mata tertumpu padanya. Dia tidak berusaha untuk kelihatan muda, tidak bersolek berlebihan, tetapi kehadirannya memancarkan sesuatu yang lebih kuat daripada glamour. Pengalaman. Suaranya tidak nyaring, namun setiap patah kata mengalir seperti air yang menyejukkan dahaga jiwa. "Saya pernah duduk di belakang pentas, mendengar tepukan gemuruh yang bukan untuk saya," katanya dalam satu sesi bercerita. "Dan saya tidak marah, karena saya tahu masa saya sudah berlalu. Tapi itu tidak bermakna saya tidak ada lagi sesuatu untuk diberi." Dia kemudian mengeluarkan sehelai surat lama, ditulis oleh seorang peminat remaja tahun 1988.
yang mengaku pernah menyimpan gambar Aida dalam dompet sebagai ibu khayalan. Dia kini seorang guru besar, dan dia menulis kepada saya semula tahun lepas, memberitahu bahawa saya pernah mengubah hidupnya, walau cuma dari kaca TV. Aida menyimpan surat itu dalam balutan kain batik, dan membacanya kadang-kadang ketika rasa ragu menyerang semula. Dalam waktu-waktu malam, apabila sakit pada rusuk dan pinggang membuatkan dia sukar tidur, Aida akan menyalakan lampu meja dan membuka buku catatannya. Di sana, dia menulis puisi, kenangan, dan kadangkala hanya satu baris penuh emosi. Hari ini aku masih di sini. Baris itu muncul berkali-kali dalam tulisannya, seolah-olah menjadi mantra diam yang mengingatkan dirinya bahwa walau bagaimana lemah tubuhnya, jiwanya masih teguh berdiri. Seorang pembantu muda, Farah, yang kini tinggal bersamanya, sering terpegun melihat bagaimana Aida tidak pernah kehilangan kesopanan walau dalam kesakitan. Ketika Farah terlambat menyajikan makan tengah hari, Aida hanya tersenyum, "Tak apa, sayang. Lambat pun tetap rezeki." Dia tidak pernah menjerit, tidak pernah meninggikan suara, malah lebih suka menyanyi perlahan lagu-lagu klasik sewaktu sakitnya menyerang, seperti satu cara untuk menenangkan dirinya dan orang lain di sekeliling. Kadangkala, para pelawat datang membawa kamera, mahu mengabadikan sisa-sisa terakhir ikon lama itu. Tapi Aida tidak pernah mahu kelihatan lemah dalam lensa. Dia akan duduk tegak, mengemaskan rambut peraknya dengan sikat kayu lama, dan berkata, "Ambil gambar saya seperti ini, biar anak cucu awak tahu, tua itu juga satu seni." Aida Khalidah tidak perlu panggung besar lagi. Dia kini membawa pentas itu kemana sahaja dia pergi, ke hati orang yang mendengar, ke mata orang yang memandang, dan ke jiwa orang yang selama ini lupa bahawa kekuatan sebenar tidak datang dari tubuh yang sehat, tetapi dari hati yang tak pernah menyerah. Dan begitulah, dalam setiap butiran pagi yang basah, dalam setiap bunga orkid yang lambat mekar, dalam setiap hela nafas yang semakin berat, Aida Khalidah hidup semula. Tidak sebagai bintang yang mahu bersinar kembali, tetapi sebagai cahaya kecil yang membakar dalam diam, cukup untuk menerangi sebuah generasi yang haus akan makna. Tetapi bukan semua yang terungkap daripada Aida Khalidah adalah untuk difahami. Ada sisi dirinya yang tetap tertutup rapat, seperti sebuah pintu kayu tua yang hanya berderit sedikit saat angin lalu, cukup untuk membuat orang tertanya-tanya, tetapi tidak pernah terbuka sepenuhnya. Misalnya, dalam salah satu ceramahnya, ketika ditanya oleh seorang pelajar, "Puan Aida, mengapa Puan menyepi begitu lama? Apakah sesuatu telah berlaku?" Dia diam sejenak. Terlalu lama untuk dianggap sedang menyusun kata, tapi terlalu pendek untuk disebut sebagai mengabaikan soalan itu. Matanya hanya menatap keluar jendela dewan, ke arah pokok-pokok ketapang yang daunnya berguguran perlahan. "Saya menyepi, kerana saya perlu mendengar semula suara hati saya sendiri," jawabnya. "Tenang, ada waktu, dunia ini terlalu bising sampai kita tak kenal siapa kita sebenarnya." Tidak lebih, tidak kurang, dan soalan itu pun tergantung di udara, tidak pernah dijawab dengan penuh, tetapi dari raut wajahnya, dari senyum nipis yang tidak sampai ke mata, orang ramai mula merasakan bahawa dalam kesunyian Aida selama ini, ada sesuatu yang lebih dari sekadar keletihan dunia seni. Ada luka lama, barangkali. Ada pengkhianatan, atau mungkin ada kehilangan yang terlalu dalam untuk dilafazkan. Farah, pembantu muda yang semakin rapat dengannya, juga tidak pernah tahu seluruh cerita. Pernah suatu malam, ketika Aida termenung di ruang tamu tanpa suara, Farah bertanya dengan lembut, "Puan, apa yang paling Puan rindukan dari masa lalu?" Aida tidak menoleh. Tangannya hanya mengusap kain batik di atas pahanya. Perlahan. "Seseorang yang tidak sempat saya maafkan," katanya,
dan kemudian senyap. Farah tidak bertanya lagi selepas itu. Di dalam biliknya ada sebuah kotak kayu kecil yang tidak pernah dibuka di hadapan sesiapa. Berkunci, warnanya sudah pudar, dan terdapat bekas terbakar kecil di satu sudut. Pernah satu hari, ketika membersihkan debu, Farah terpegang kotak itu tanpa sengaja. Aida menoleh cepat, dengan nada yang tidak pernah dia gunakan sebelum ini. Letak balik, itu bukan untuk hari ini. Farah meminta maaf, dan tidak pernah menyentuhnya lagi. Tapi sejak hari itu, kotak kecil itu menjadi simbol teka-teki di dalam rumah. Adakah itu kotak penuh surat cinta lama? Atau gambar-gambar yang tidak pernah sampai ke tangan pemiliknya? Atau mungkin rahasia lain? Rahasia yang menjadi sebab Aida memilih diam selama 67 tahun? Misteri itu bukan sahaja berada pada benda-benda yang tersembunyi, tetapi juga dalam kebiasaannya yang aneh. Seperti bagaimana dia akan menghentikan semua aktiviti tepat jam 4:17 petang setiap hari dan duduk di beranda selama 23 menit tanpa berkata apa-apa. Kadangkala dengan mata terpejam, kadangkala dengan sehelai gambar kecil yang dia pegang erat. Tiada siapa tahu siapa dalam gambar itu. Tidak pernah dia jelaskan. Dan setiap kali Aida bercakap tentang masa depan, nada suaranya tetap datar, seolah-olah dia sedang berbicara kepada satu versi dirinya yang tidak lagi ada. Saya tidak tahu berapa lama lagi saya akan berada di sini, katanya sekali, tapi saya tahu belum masanya untuk semua orang tahu kisah saya sepenuhnya. Dalam dunia seni yang sering meraihkan glamour dan sensasi, kisah Aida adalah sebuah ironi hidup. Kerana semakin dia menyimpan, semakin ramai yang mahu tahu. Semakin dia diam, semakin suara hatinya bergema di mana-mana. Dan begitulah, di sebalik senyuman lemah dan langkah perlahan itu, ada ribuan persoalan yang belum dijawab. Setiap hari bersamanya adalah seperti membelek novel lama yang kehilangan halaman-halaman penting. Setiap pertemuan seolah-olah kita hanya membaca separuh babak, cukup untuk membuat kita terpaut, tapi tidak pernah cukup untuk benar-benar memahami. Namun mungkin disitulah keindahan sebenar seorang Aida Khalida. Dia tidak pernah memberi segalanya sekaligus. Dia membiarkan kita menunggu, meneka, merindui, dan sementara itu, dia terus hidup dalam ruang antara yang terungkap dan yang belum pernah diceritakan. Pada suatu malam yang tidak terlalu sunyi, langit hulu langat bergelora dengan cahaya kilat jauh di ufuk. Hujan belum turun, tapi angin membawa bau tanah basah yang menggugah memori. Di ruang tamu rumah kayu itu, Aida Khalida duduk di atas bangku rotan lamanya, dibalut selimut nipis, tubuhnya sedikit menggigil walau tidak berkata apa-apa. Farah duduk tidak jauh darinya, hanya memandang dari sisi. Di meja kecil, sehelai kertas puisi yang baru ditulis masih terbuka. Tulisannya miring, sedikit bergetar, seolah-olah tangan yang menulis itu menanggung sesuatu yang lebih berat daripada sekadar pen dan dakwat. Di baris terakhir puisi itu tertulis, "Dan jika kau temui aku dalam mimpi, jangan kejutkan aku, kerana di situ aku masih lengkap." Farah ingin bertanya, mimpi siapa? Lengkap dari apa? Tapi tidak terkeluar suara. Ada sesuatu tentang malam itu yang membuatkan dia hanya mampu diam. Aida menarik nafas perlahan, panjang, seolah-olah mengumpul sisa kekuatan bukan untuk melangkah, tetapi untuk tetap berada di tempat yang dia pilih. Dia memejamkan mata sebentar, bukan tidur, bukan lena, hanya sejenak terputus dari dunia nyata. Dan bila dia membuka mata kembali, pandangannya menembus jauh, melampaui ruang dan masa. "Esok ada orang nak datang wawancara lagi," kata Farah perlahan. Aida tersenyum nipis. Orang selalu datang bila dah terlepas banyak perkara. Lalu dia bangkit perlahan, memegang sisi meja untuk menstabilkan tubuhnya. "Jom Farah, kita tengok orkid. Malam-malam macam ni kadang-kadang dia mekar diam-diam.
mereka melangkah ke jendela. Hujan masih belum turun, tapi langit kini seakan bersedia. Di luar, 3 pasu orkid itu berdiri senyap, daun-daunnya berkilat di simbah lembab angin malam. Salah satu daripada kuntum itu, tanpa disedari, telah mula merekah. Aida menatapnya sejenak. Wajahnya tidak terkejut, tidak juga gembira. Lebih kepada reda. Kadang-kadang, bunga yang paling lambat mekar tuh, yang paling lama harum. Dia berbisik. Farah menoleh untuk menjawab, tapi Aida sudah pun memalingkan wajah. Mata wanita itu kini terpaku ke arah kegelapan yang jauh, ke arah pohon-pohon tua yang hanya bergoyang sedikit, seperti sedang berbisik sesuatu yang tidak ditujukan kepada siapa-siapa. Dan malam itu, tanpa penjelasan, Aida meminta Farah membuka kotak kayu lama yang selama ini terkunci. Tiada kunci pun digunakan. Hanya penutup yang dibuka perlahan, tanpa bunyi, seolah-olah akhirnya masa itu sendiri mengizinkan. Isinya bukan surat cinta, bukan gambar-gambar film lama, cuma sehelai sapu tangan putih terlipat kemas, dan di bawahnya satu nota kecil bertulis tangan. Aku diam bukan kerana tiada suara. Aku diam kerana tiada siapa yang sedia mendengar. Farah membaca nota itu berkali-kali, tapi tak berani bertanya lebih. Aida hanya menatap keluar, memegang sapu tangan itu seolah-olah baru menyentuh sesuatu yang telah lama dia jauhi. Kemudian, jam di dinding berdetik 4:17 pagi. Waktu yang biasanya tidak pernah dia ceritakan kenapa begitu penting. Dan seperti biasa, Aida bangkit perlahan, berjalan ke beranda, dan duduk dalam diam, kali ini tanpa pen. Farah hanya melihat dari jauh. Tidak tahu apakah dia patut mendekat, atau membiarkan waktu menyelesaikan sesuatu yang dia sendiri tidak faham. Malam terus berjalan. Kilat tidak lagi menyala. Orkid masih mekar. Dan Aida hanya duduk di situ, sambil memegang sapu tangan putih yang perlahan-lahan ditiup angin malam. Tidak berkata apa-apa, tidak menjanjikan apa-apa, dan mungkin memang begitulah seharusnya.